Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni hao, wanakum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan menceritakan tentang bab 9, iaitu adat istiadat warisan kerajaan Kedah, Perlis dan Kelantan. Contoh-contoh adat istiadat ialah ejak. Antaranya ialah majlis pemasyuran. Majlis pemasyuran pengganti raja atau sultan disempurnakan sebelum jenazah pemerintah dimakamkan. Alia, dah buat dah ke? Buat apa? Dah tak? Dah kena buat apa? Video lah. Oh, nah. Tak apa-apa, aku rasa dah. Elok. Eh. Seterusnya, adat istiadat pertabalan. Istiadat dimulai dengan mempersembahkan naskah Al-Quran dan alat kebesaran diraja. Sultan atau raja yang dimasyurkan membaca watikah pertabalan dan kemudian mengucap keris kuasa. Dan akhir sekali, menteri besar mengetuai seruan daulat tuanku. Best way? Aduh, kau dah buat selera tu? Selera apa? Video. Oh, hai! So, everyone, next one we have... Tazu, bukan kena cakap bahasa Melayu ke? Haa lah. Oh, yeah. Maaf. Okay, so... Penganugerahan kebesaran oleh sultan atau raja merupakan warisan yang masih berkekal sampai hari ini. Lambangnya sebagai hubungan antara pemerintah dengan rakyat. Lazimnya, penganugerahan ini disempurnakan bersempena hari sambutan Hari Keputeraan Pemerintah. Terima kasih.